Rakyat Kedah yang bergejala batuk dan demam diberi amaran agar mengawal diri daripada hadir ke kawasan orang ramai seperti bertadarus di masjid, bazar Ramadan, bazar Aidilfitri atau majlis kenduri. Ini kerana Kedah kini mencatatkan beberapa kluster baru ekoran daripada aktiviti berkenaan. Menteri Besar Kedah Muhammad Sanusi Maknur berkata penggunaan katil di Hospital Sultanah Bahiyah Alustar kini mencapai 92%. Justru orang ramai perlu mendisiplinkan diri secara ketat dengan mematuhi SOP. Ia bagi mengawal daripada mencetuskan suasana yang lebih buruk. Beliau bercakap kepada media selepas mesyuarat Exco di Wisma Darul Aman Alustar.